tembakan rambang, gempur alat tentera, pengebom berani mati meletupkan diri, beratus-ratus nyawa orang awam melayang. Itulah realiti dunia yang perlu dihadam masa kini. Ancaman pengganas yang bergerak di bawah jenama Islamic State atau IS Kumpulan pelampau yang mengeksploitasi nama Islam ke tahap menjijikkan dan sedang melebarkan pengaruh serta ideologi ekstrimnya merentasi tujuh benua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurzi Pak Wancik. Dan saya Halim Muhammad. Kumpulan militan IS mahu menubuhkan sebuah negara khalifah yang berakar umbikan keganasan dan ekstremisme. Lebih membimbangkan mereka agresif di media sosial untuk merekrut ahli baru terutamanya anak-anak muda. Hari ini IS mampu bergerak merentasi sempadan dan membawa himbauan politik yang melampaui batasan geografi, agama dan kesukuan. Ucapan Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Razak semasa Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ke-69 di New York. Pada September tahun lalu, mengungkap pendirian tegas Malaysia terhadap keganasan kumpulan ini. Dan menurut beliau, Malaysia tidak akan bertolak ansur dan membiarkan keganasan menular di negara ini di mana pelbagai etnik, bangsa dan agama hidup bebas dan makmur sejak sekian lama. Beliau turut menegaskan bahawa masyarakat dunia perlu bangkit mengatasi jurang politik dan meletakkan kepentingan kemanusiaan sebagai misi utama jika ingin meraih kemenangan dalam peperangan ke atas keganasan. Kini selepas tragedi berdarah Paris pada 13 November yang meragut 129 nyawa dan mencederakan lebih 300 orang, apakah pendekatan proaktif yang boleh diambil oleh dunia dalam memerangi pengaruh militan IS dan jenayah kemanusiaannya? Bersama kami malam ini untuk membincangkannya ialah Ketua Pegawai Eksekutif Gerakan Kesederhanaan Global GMM, Ustaz Nasharudin Maisa. Jadi selamat datang kepada Ustaz Nasharudin. Terima kasih. Kita teruskan Ustaz kepada soalan yang pertama. Jadi melihat kepada apa yang berlaku di Paris uh, pada 13 November yang lalu yang mengorbankan banyak nyawa yang tidak berdosa Ustaz ya. Eh. Jadi uh, ada kenyataan pula daripada pelampau IS yang uh, memuji tindakan uh, yang berkenaan. Jadi pada pandangan Ustaz, apakah ini memberi sebarang kesan langsung kepada agama Islam dan masyarakat Islam dan dunia secara amnya apabila Islam itu selalu ada dia dalam bentuk keganasan seperti ini? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ya, yeah, tragedi yang berlaku di Paris baru ini uh, belum pun sempat satu siasatan yang menyeluruh dibuat. Satu bahan bukti yang yang cukup boleh dijadikan uh, bahan untuk uh, membuat sesuatu pertuduhan. Terus saja uh, Islam di disebut sebagai punca kepada keganasan yang berlaku di Paris. Kita merahirkan simpati kepada mereka yang menjadi mangsa di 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 Paris. Tapi kita juga merasa uh, semacam kemarahan ni eh, uh -huh. apabila terus saja Islam itu dikaitkan. Soalan yang tadi macam ditanyakan juga persoalan yang, yang boleh kita tanyakan adalah kenapa ini berlaku tiba-tiba uh -huh. saja uh, ada kumpulan yang melabelkan diri mereka sebagai kumpulan Islam memberikan sokongan uh -huh. menyatakan uh, pendapat mereka uh, terhadap misi tersebut sebagai satu satu kejayaan bagi mereka. Uh -huh. Apa yang telah dilakukan oleh kumpulan tersebut? Mengiakan hmm. lagi hmm. ya penyakit islamofobia yang sekarang ini sedang melanda uh, dunia barat ataupun dunia yang lain daripada dunia Islam hmm. dan apa yang berlaku inilah sesuatu yang yang amat menyedihkan bagi kita umat Islam hmm. kerana ianya tidak langsung menggambarkan ajaran Islam yang sebenar yang mengajak kepada uh, kedamaian yang mengajak kepada keharmonian yang mengelak kepada daripada uh, melakukan sebarang bentuk keganasan Peperangan bukannya alternatif utama yang diajar dalam Islam. Peperangan ada adabnya, ada fiqhnya, ada peraturannya. Hanya hmm. apabila dalam keadaan-keadaan tertentu barulah uh, peperangan ataupun sesuatu yang bersifat agresif itu boleh dijadikan uh, penyelesaian. Tapi hmm. apabila melibatkan orang awam yang tidak berdosa, hmm. sama ada di Paris, hmm. sama ada di Palestin, hmm. sama ada di Syria hmm. ataupun di mana saja di dunia ini kita harus uh, memberikan tentangan yang yang semaksimum mungkin terhadap kegiatan-kegiatan uh, seperti ini. Mm -hmm. mm. Tapi bentuk keganasan yang melampau ni uh, sering kait dikaitkan dengan agama Islam. Tak ada pada agama-agama lain kita lihat. Iyalah, why kita ambil contoh Noziah. Ya. Seperti di Syria sendiri ada iyalah orang Islam sendiri membunuh orang Islam. Jadi perlu pendekatan JMM uh, sendiri dalam perkara ini melihat macam mana? Ini persepsi yang berjaya dibentuk. Mm -hmm. uh, asalkan saja benda itu negatif dikaitkan dengan Islam, mm -hmm. asalkan benda itu melibatkan serangan dikaitkan dengan Islam. Mm -hmm. uh, padahal kalau kita lihat insiden-insiden yang berlaku di Burma, mm -hmm. kan tidak dilakukan oleh orang Islam. Mm -hmm. Tapi kita juga tidak boleh menuduh apa yang berlaku di Burma itu sebagai tindakan ataupun ajaran Buddha. Mm -hmm. Apa yang berlaku di, di dunia ekstrem Barat? Mm -hmm. ya, contohnya kumpulan-kumpulan ekstrem Kristian contohnya mm -hmm. yang yang melakukan tindakan-tindakan tertentu mereka yang yang memilih keganasan sebagai jalan penyelesaian uh, tidak boleh dikaitkan dengan agama walaupun kita tahu itu bukan daripada ajaran mereka mm -hmm. jadi uh, apa yang uh, perlu kita buat uh, dalam konteks JMM uh, nya uh, pendekatan yang ingin diambil adalah mempromosikan wajah kesederhanaan itu mm -hmm. melalui uh, kita cuba berdialog kita hmm. cuba untuk merentasi sempadan-sempadan uh, dunia yang ada ini untuk mempromosikan uh, pendekatan kesederhanaan dalam semua aspek uh, permasalahan ataupun isu-isu yang sedang dihadapi oleh oleh dunia. Hmm. Now, JMM bukan hanya membicarakan tentang uh, ekstremisme hmm. uh, agama kita juga ingin membicarakan tentang eksmisma dalam dalam politik mm -hmm. dalam ekonomi dalam hubungan antarabangsa dalam uh, hubungan sosial dan sebagainya mm -hmm. mm saya ingin berbalik kepada Perancis tadi. Perancis seperti mana kita tahu adalah satu daripada 65 negara sekutu Amerika Syarikat yang telah melancarkan serangan terhadap militan IS. Juga satu daripada 8 negara yang terbabit dalam serangan udara ke atas kepentingan pelampau itu di Syria. Jadi semalam pula kita lihat Rusia akhirnya mengesahkan pesawat metrojet mereka yang terhempas di Sinai angkara gejala IS yang mengorbankan kesemua 224 penumpang. Sebelum ini dia tak nak mengaku benda itu adalah satu serangan pengganas kemungkinannya. Jadi ini memberi gambaran bahawa pendekatan ketenteraan oleh Perancis dan juga Rusia berkesan dan telah membangkitkan tindak balas militan IS. Apa pandangan Ustaz mengenai ini? Kalau kita kaji sebab tertimbulnya IS ini, kita akan dapati ada banyak sebab kenapa kumpulan ini timbul. Kajian-kajian yang telah dibuat menyebut bahawa antara sebabnya adalah salah satu sebab utama timbulnya gerakan ISIS ini adalah sebagai jawapan balas kepada uh, keganasan ataupun penindasan yang dilakukan oleh pihak-pihak tertentu di dunia di sebelah sana mengakibatkan kumpulan-kumpulan uh, tertentu bangkit untuk melawan keganasan tersebut. Akibatnya, keganasan yang timbul dilawan dengan keganasan dunia ini tidak akan uh, berakhir dengan dengan keamanan. Uh -huh. Selain daripada sebab-sebab lain tertimbulnya ataupun tertubuhnya IS ini, ada yang menyebut bahawa timbulnya IS ini kerana kumpulan yang uh, merasakan inilah jalan yang paling dekat bagi mereka untuk sampai ke syurga melalui uh -huh. jihad dan syahid, uh -huh. ada yang merasakan inilah uh, jalan yang paling dekat bagi mereka untuk menebus dosa mereka dan sebagainya. Tapi faktor faktor keganasan dibalas dengan keganasan adalah faktor utama saya lihat mm -hmm. uh, kenapa uh, isu ini berlaku. Jadi kalaulah di sana kita uh, memarahi, kita tidak menyokong keganasan yang dilakukan ke atas orang-orang uh, awam di Paris, dibom dan sebagainya, kita juga sedang menunggu berapa ramai yang akan menyatakan pandangan dan pendirian mereka terhadap pembunuhan terhadap orang-orang sivil, orang-orang awam di Syria sekarang. Mm -hmm. Uh, di di di, di Palestin uh -huh. dan di tempat lain semuanya maknanya orang-orang awam keganasan dipilih sebagai alternatif untuk membalas dendam. Uh -huh. Akibatnya kita tidak akan sampai kepada sebarang penghujung ataupun sebarang a pada uh, matlamat. Maka dengan itu satu pendekatan lain harus diambil. Sebab uh -huh. itulah pendekatan kesederhanaan ini pendekatan yang terbaik ya eh, melalui dialog melalui perbincangan melalui persefahaman dan sebagainya bukan melalui tindakan uh, militer dalam hmm. menyimpulkan begitu adakah uh, ustaz tidak bersetuju tindakan ketenteraan diambil ataupun ustaz bersetuju tindakan ketenteraan itu diambil sekali dengan pendekatan yang lebih uh, soft hmm. tindakan ketenteraan ini puluru ni dia tidak bermata kan bila di ditembak di, di peluru tersebut daripada atas roket daripada atas kapal terbang dihantarkan ke ke bawah ini dia tidak memilih hanya tentera saja yang akan dibunuh hanya tentera saja yang akan menjadi mangsa kalau kita lihat apa yang berlaku di Syria lihat saja gambar-gambar yang kita boleh tengok dalam internet yang menjadi mangsa adalah orang-orang awam wanita kanak-kanak mm -hmm. dan dan orang-orang yang tidak berdosa mm -hmm. jadi peperangan tidak akan dapat menyelesaikan sebarang masalah mm -hmm. Ustaz melihat kepada pengaruh IS itu sendiri kebelakangan beberapa tahun kebelakangan ini dia punya pengaruh tu begitu cepat menular. Jadi ada di kalangan orang Islam sendiri termasuk mereka yang orang kata apa, terpelajar boleh terpengaruh dengan gerakan IS ini yang seantero dunia sedang bergerak ni dan termasuk mereka yang mempunyai latar belakang pendidikan Islam itu sendiri. Jadi ustaz sendiri melihat ideologi sebaran kumpulan militan ini Jadi apakah motivasi sebenarnya? Sebalik anak-anak muda ni boleh terjebak dengan gerakan IS ni. Macam saya nyatakan tadi ada banyak uh, sebab yang mengakibatkan mereka berminat dengan gerakan sebegini. Pertamanya uh, tadi ingin menebus dosa. Hmm. Kalau kita lihat uh, profil ramai di antara mereka ini pernah terlibat dengan dengan gaya hidup yang yang agak ekstrim sebelum hmm. daripada mereka terlibat dengan ISIS hmm. jadi jalan jalan pintas untuk mendapat keredaan Allah dan mendapat syurga Allah dan menjadi syahid dan sebagainya melibatkan diri dengan jihad mengikut tafsiran merekalah mm -hmm. itu satu yang mm -hmm. keduanya juga berlaku kerana tadi uh, akibat daripada tekanan yang melampau yang berlaku di dunia sebelah sana terhadap uh, masyarakat sivil mm -hmm. masyarakat uh, umum, umum dalam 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 negara tersebut kita lihat berlaku penentangan. Penentangan ini jalan terbaik bagi mereka adalah dalam bentuk penentangan bersenjata. Selain daripada sebab-sebab efektifnya kumpulan IS ini dalam mempromosi perjuangan mereka, mereka menggunakan segala teknologi moden, Facebook alat-alat uh, utama dalam mereka menyebarkan kefahaman mereka dan lain-lain media sosial yang digunakan yang sekarang ini merupakan media yang paling popular di kalangan anak-anak muda. Hmm. Jadi rujukan mereka sudah, sudah sudah ke situ. Tidak lagi merujuk kepada contohnya kalau mereka ini betul-betul ingin berjihad. Hmm. Ha, tidak lagi merujuk kepada sumber jihad yang sebenar. Hmm. Jihad itu dari segi bahasanya maksudnya adalah badal juhud ataupun mem, mempergiat uh, mempergandakan usaha untuk mencapai sesuatu matlamat. Ah mm -hmm. uh, bersungguh-sungguh untuk mencapai satu matlamat. Mm -hmm. Dalam konteks ini jihad untuk mempertahankan agama. Tetapi jihad untuk mempertahankan agama dalam bentuk begini ada juga syarat-syaratnya contoh dalam peperangan Islam mengajar kita tidak boleh dibunuh orang wanita hmm. melainkan kalau mereka itu kombatan tidak boleh membunuh anak-anak kecil tidak boleh membunuh padri tidak boleh membunuh ahli agama tidak boleh memusnahkan bangunan tapi yang kalau kita lihat dalam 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 social media kita hmm. kita lihat dalam YouTube kita lihat dalam dalam media ini kepala manusia senang sedang saja dipenggal tanpa sebarang bukti sama ada mereka itu melakukan kesalahan ataupun tidak dibunuh manusia itu dengan dengan senapang dan pistol dengan begitu murah sekali kita lihat hmm. harga peluru yang yang digunakan jadi ini bukan sedikit sebanyak sedikit pun tidak memberikan gambaran sebenar tentang ajaran Islam. Okay. Uh, kita melihat banyak pendekatan halus untuk menangkis doktrin hmm. IS di Malaysia terutamanya lebih kepada dalam bentuk pendidikan untuk mengajar uh, apa itu erti jihad dan hmm. uh, dan dan syahid dan juga konsep syurga itu sendiri. Tetapi realiti pengaruh kumpulan militan ini kita lihat turut merangkumi mereka yang bukan saja di kalangan yang tersisih daripada masyarakat tapi mempunyai nik kedudukan sosio ekonomi yang baik ustaz, ya ustaz dan tak semestinya orang Islam ada juga yang bukan Islam di hmm. luar negara bukan, hmm. bukan maksud saya hey, di Malaysia saja. Jadi uh, motivasi mereka sebenarnya dipesongkan kegagalan dunia untuk memberi keadilan kepada saudara Islam. Contohnya macam isu Palestin. Kita sebagai umat Islam sendiri kita fahami kekesalan itu. Jadi macam mana kita nak menangkis fahaman dan doktrin yang salah ini bukan saja dalam bentuk literan atau dakwah yang membosankan tapi membawa sesuatu Keselaran. makna yang dalam dalam satu bentuk yang lebih menarik hmm. untuk orang fahami. Tadi saya nyatakan bahawa hmm. minat kumpulan ataupun orang kepada IS ni datang dalam berbagai bentuk. Hmm. Jadi pendekatan kita untuk menangani mereka juga harus datang dalam berbagai bentuk. Tidak boleh uh, satu cara saja untuk kita menangani hmm. uh, kebangkitan mereka ini. Dalam konteks Malaysia contohnya kalau kita lihat uh, dalam pendidikan harus dimasukkan unsur-unsur Menanamkan kefahaman terhadap konsep kesederhanaan. Uh, tadi siang tadi saya ada berbincang dengan uh, yang Muhammad Menteri Pendidikan. Mm -hmm. Saya sebutkan kepada beliau tentang uh, boleh ataupun tidak kalau JMM uh, menawarkan diri untuk kita berbincang dengan dengan pihak Kementerian Pendidikan, bagaimana untuk kita fikirkan untuk kita masukkan budaya uh, apresiasi terhadap kesederhanaan dalam sistem pendidikan kita. Uh, Beliau menyatakan kesediaan untuk berbincang dan insyaAllah minggu depan saya akan bertemu hmm. dengan beliau. Kita lihat di Malaysia berbagai pendekatan juga dibuat. Uh, apa yang telah dimainkan oleh uh, unit anti-teroris Bukit Aman. Saya rasa sumbangan hmm. mereka sesuatu yang harus kita hargai. Maknanya dengan usaha yang telah mereka lakukan, uh, sedikit sebanyak, kita telah berjaya mengekang uh, perkembangan uh, uh, gerakan ekstrim ini untuk menjadi lebih ekstrim. Kita ada... Uh, Uh, berbagai institusi yang, yang juga terus mempromosikan uh, penentangan terhadap uh, paham ekstrem ini. Jadi saya melihat uh -huh. dalam konteks menangani isu ini harus datang dalam berbagai bentuk uh -huh. dalam pendidikan, pendidikan yang formal maupun tidak formal dalam uh, dalam sistem uh, kita mengurus uh, negara ini pendekatan kesederhanaan uh -huh. harus uh, juga diambil. Uh, pendekatan kita dalam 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 budaya mm -hmm. pendekatan kita dalam fatwa mm -hmm. eh, fatwa fatwa agama harus juga melihat suasana keadaan dan sekeliling eh. mm -hmm. uh, kita tidak boleh dalam bahasa Arab disebut sebagai fatwa al-kahrubah yang ini pantang dipetik menyala saja mm -hmm. kan fatwa fatwa agama juga harus di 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 di, di ke ke arah itu mm -hmm. ini memerlukan kepada partisipasi semua pihak pemerintah uh, Rakyat, pendidikan, uh, semua pihak lah, hmm. uh, harus berperanan dengan pelbagai pendekatan yang kita rasakan uh, perlu dan wajar. Tapi alhamdulillah, ya, uh, kita, saya tak kata Malaysia ini tidak ada masalah. Kita ada juga berbagai-bagai isu. Hmm. Tapi kalau kita bandingkan dengan dengan uh, banyak negara lain khasnya negara Islam yang lain saya rasa kita harus bersyukur dengan apa yang kita ada ini uh, cuma sekarang ini kita harus mempertingkatkan uh, menjadi lebih baik uh, sistem pendidikan kita sama ada di peringkat sekolah rendah sekolah menengah maupun peringkat universiti JMM Antara program yang sedang hmm. saya rancang bersama dengan tim dia JMM ini adalah untuk mendekati golongan muda. Hmm. Sebab saya rasa golongan muda ini penting hmm. uh, untuk kita dekati dan memberikan mereka itu faham tentang apa itu yang dikatakan uh, pendekatan kesederhanaan. Selain daripada tugas utama JMM ini untuk untuk uh, bermain di pentas uh, global uh, dengan beberapa institusi yang telah pun kita hubungi, yang telah pun ada hubungan sebelum daripada ini, usaha ini akan kita teruskan. Mm -hmm. Malaysia sebagai sebuah model negara yang sederhana sifatnya, saya rasa mempunyai uh, kekuatan untuk menjuarai isu ini. Mm -hmm. Baik, kita akan berhenti rehat mm -hmm. seketika. banyak lagi akan dipersoalkan, teruskan pertanyaan soal jawab. Terima kasih. Bertemu kembali dalam Soal Jawab. Malam ini kita memberi fokus kepada cabaran serta usaha memerangi penjenamaan terpesong militan IS. Berbalik kepada Ustaz Nasharudin, kita melihat peranan GMM itu sejak dilancarkan pada tahun 2012 ya Ustaz. Uh, dua tahun awal tu sejak uh, apa, dia dilancarkan, ia dilancarkan nampak uh, begitu aktif dalam uh, dengan programnya dalam uh, orang kata, apa memasarkan uh, produk kesederhanaan ni. Tapi dua tahun kebelakangan ini nampak JMM uh, itu agak lesu dalam program-program di peringkat antarabangsa tu utamanya. Jadi mungkin uh, Ustaz sendiri selaku orang kata CEO yang baru dilantik, bagaimana uh, apa, rancangan kehadapan untuk JMM selepas ini? Um, seperti mana yang telah saya sebutkan di dalam beberapa uh, temu bual dengan uh, media cetak, uh, antara perkara utama yang saya akan uh, laksanakan dengan pelantikan ini adalah untuk uh, meletakkan semula JMM itu kepada track asalnya, iaitu mm -hmm. tadi untuk berperanan di peringkat global. Mm -hmm. uh, maka sebab itulah uh, saya walaupun baru tiga minggu sebenarnya berada dalam pejabat tersebut, uh, saya sudah mula mengatur. Uh, untuk kita memperluaskan hubungan kita di peringkat antarabangsa ini uh, dengan kita mula menghubungi pihak-pihak tertentu yang sudah pun ada hubungan sebelum daripada ini mm -hmm. dan juga melalui sedikit uh, konteks saya yang ada di luar mm -hmm. dan juga kita mula uh, mendekati juga pihak-pihak yang boleh memberikan nasihat kepada kita uh, bagaimana uh, harus kita maju ke depan. Mm -hmm. uh, contohnya hari ini saja saya telah uh, uh, menghantar surat kepada Uh, Oxford Centre for Islamic Study di hmm. di UK uh, kita pernah ada hubungan dengan mereka satu ketika dulu hmm. akan diperbaharui hubungan tersebut hmm. kita pernah ada sebenarnya hubungan sebelum daripada ini dengan beberapa buah pusat di di Russia hmm. di di China di India dan beberapa buah negara Eropah ini akan kita teruskan. Selain daripada itu uh, saya telah uh, bertemu dengan uh, beberapa orang yang saya anggap pakarlah dalam bidang uh, hubungan antarabangsa ini uh, contohnya dengan dengan pengerusi ISIS malam uh, saya ada berbincang dengan beliau beliau menyebut kepada saya bahawa namanya pun sudah global movement of moderate namanya global mm -hmm. jadi pentasnya harus global dan mm -hmm. dia kata kita punya keupayaan sebab Malaysia punya jenama yang cukup cantik ya, untuk mm -hmm. berperanan di peringkat global dalam mempromosikan uh, uh, moderates ini. Dan um, selain daripada itu, uh, beberapa teman-teman uh, akademik yang saya temui juga telah menyatakan kesediaan mereka untuk kita mempromosi uh, pahaman kesederhanaan ini di peringkat uh, universiti. Uh, saya telah mengadakan perbincangan uh, kalau setakat ini dengan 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 UIM Universiti Islam Malaysia dengan UKM mm -hmm. dan besok ada rombongan daripada UUM akan datang mm -hmm. ke pejabat. Uh, kita nak berbincang bagaimana cara kita nak mempromosi tadi di kalangan mm -hmm. uh, generasi muda khasnya uh, mereka yang berada di institut pengajian tinggi awam mm -hmm. ya untuk kita uh, cuba memahamkan mereka bahawa uh, Memilih ekstremisme sebagai jalan untuk menyelesaikan sesuatu uh, masalah atau perkara itu bukan alternatif yang terbaik bagi mereka. Kita ada jalan pilihan yang jauh lebih baik yang hmm. bertepatan dengan agama, budaya dan bangsa kita, uh, hmm. bertepatan dengan undang-undang dan perlembagaan yang kita ada. Jadi kenapa tidak kita gunakan nilai yang telah ada itu kita kita pupuk ianya sebagai jalan penyelesaian kepada isu-isu ataupun masalah yang kita hadapi baik, itu di peringkat Malaysia, kita ada sentuh tentang pelajar sikit tapi di peringkat global, bagaimana kita boleh diyakini bahawa usaha GMM itu tidak terbatas takat antara kerajaan dan antara institusi pengajian saja, tetapi turut sekali menarik masyarakat sivil di negara-negara berkenaan untuk memainkan peranan Dan apabila saya bercakap mengenai masyarakat sivil, kelompok yang bagaimanakah yang dijadikan sasaran untuk pendidikan ini? Kalau kita lihat kepada uh, apa yang tertera dalam dalam uh, visi dan misi JMM uh, antara tugas utama JMM uh, ni adalah untuk mempromosi apa yang disebut sebagai people to people's diplomacy, mm. uh, diplomasi uh, uh, rakyat, ya, bagaimana rakyat uh, yang bukan melibatkan kerajaan secara direct uh, boleh berinteraksi untuk kita mempromosi uh, perjuangan kesederhanaan ini. Maka dengan itu. Uh, Round pertama ini kita akan mengadakan uh, perbincangan uh, dengan negara-negara yang dekat dengan kita negara ASEAN, ya yeah, untuk makluman kita semua uh, uh, kita sudah ada apa yang dikenali sebagai The Langkawi Declaration hmm. yang ditandatangani, eh, dipersetujui oleh seluruh pemimpin uh, ASEAN pada awal tahun ini deklarasi itu di, diumumkan di mana. Uh, GMM dan peranan kesedaranan ini sudah diangkat menjadi satu inisiatif ASEAN bukan sahaja inisiatif Malaysia hmm. satu inisiatif ASEAN yang yang diterima pakai oleh semua negara pemimpin ASEAN jadi apa yang uh, GMM lakukan adalah kita memulakan siri apa yang kita kenali sebagai round table talk. Mm -hmm. Siri yang pertama telah kita adakan di Singapura mm -hmm. dan insya-Allah round table talk yang yang uh, round table discussion ni yang mm -hmm. kedua ni akan kita adakan di Jakarta mm -hmm. uh, pada awal bulan Disember akan datang ini. Dan selepas Jakarta, kalau mengikut perancangan ni kita akan adakan di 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 Laos dan kita akan pergi kepada semua negara ASEAN uh, sebab uh, ialah jiran tetangga ni jiran yang kita rasa uh, perlu kita dekati terlebih dahulu. Nah apa hmm. yang berlaku di round table talk ini adalah hmm. uh, kita melibatkan uh, seramai mungkin rakan-rakan uh, yang bersama dengan kita untuk memperjuangkan kesederhanaan. Hmm. Bersama dengan kita uh, kita jemput pihak universiti, pihak akademik, NGO kita jemput uh, agensi kerajaan dan sebagainya uh, untuk kita berbincang. Saya pernah hadir dalam satu uh, pertemuan yang diadakan di Jakarta dua tahun lepas mm -hmm. yang dianjurkan oleh GMM. Dipanggil dua kumpulan Islam yang terbesar di Indonesia, uh, Nartul Ulama dan juga Al -Muhammadiyah. Al Muhammadiyah. Halim pun ada, uh, mm. maksudnya kita bersama di sana. Yeah. kan? Itu menggabungkan kumpulan Islam yang terbesar di, di, di Indonesia. Jadi uh, program begini kita akan teruskan itu di peringkat ASEAN. Di peringkat uh, yang luar daripada ASEAN uh, macam saya nyatakan tadi kita sudah pun mula berhubung uh, dengan pihak-pihak uh, kerutaan di sini. Saya juga uh, sedang mengaturkan pertemuan untuk mengadakan pertemuan dengan dan perbincangan dengan uh, pihak kerutaan dengan duta-duta yang ada di sini. Uh, duta khasnya duta-duta negara yang besar-besar hmm. Amerika, United Kingdom, Australia, Singapore dan sebagainya. Uh, sudah ada jadual yang yang akan diatur untuk pertemuan dengan mereka. Yang kemudian daripada pertemuan dengan pihak kereta ini akan kita minta uh, nasihat daripada mereka kumpulan yang yang boleh kita dekati. Kalau contohnya kita nak ke UK, kita nak ke US, uh, cadangan daripada mereka selain daripada direct contact yang hmm. yang kita ada Jadi perluasan ataupun memperluaskan uh, networking ini, saya rasa boleh membantu kita untuk mempromosi agenda yang yang telah diilhamkan oleh mm. Yang Amat Perdana Menteri. Mm hmm. Persidangan meja bulat mm. tu tadi saya nak tanya. itu persidangan mm. meja bulat yang sama yang dilakukan November lalu ya, saya. Persidangan mm. uh, meja bulat penubuhan pasukan khas menangani isu yeah. ekstremis. Itu Penganan. itu berkat uh, yang diadakan pada November lepas itu uh, isu yang spesifik. Okay. Uh, yang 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 kita nak adakan di peringkat negeri-negeri uh, ASEAN ini adalah kita lontarkan Uh, idea JMM ini kita lontarkan visi dan misi JMM hmm. dan kita minta ianya didokong oleh uh, semua pihak yang hadir dan menjadikan agenda bersama kita nak jadikan ianya merupakan agenda ASEAN hmm. Okay. Hmm. tapi dalam persidangan meja bulat yang lalu itu, uh, kita lihat salah satu lontaran idea dan saya tahu Ustaz tahu mengenai ini ialah membawa masuk bekas pengganas ke dalam masyarakat untuk membantu pihak berwajib memahami jiwa, the psyche jiwa, minda serta strategi kumpulan pengganas apakah ada sebarang maklum balas tentang sama ada usaha ini akan dilakukan. Ah uh, persidangan meja bulat yang bulan 11 tu dia tertutup. Mm -hmm. uh, dengan dengan saya difahamkan uh, ada beberapa agenda-agenda agenda dan perbincangan yang sensitif yang telah dibincangkan. Mm -hmm. uh, tapi merujuk kepada isu membawa mereka yang menjadi bekas ya. Uh, saya pernah hadir satu program yang dianjurkan oleh oleh uh, pihak kerutaan kita kalau tak silap di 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 Jakarta yang yang melibatkan seorang uh, bekas eh yang terlibat dengan dengan apa yang disebut sebagai keganasan ini dan apabila kita dengar penjelasan daripada dia itu kenapa dia terlibat uh, apa yang dia lakukan bagaimana cara nak mendekati apa jalan penyelesaian dia lebih lebih live lah orang kata maknanya hmm. pengalaman daripada dia itu hmm. lebih realistik uh, daripada kita yang mungkin hanya melihat ataupun cuba menyelesaikan masalah melalui teori hmm. yang itu tidak yang tu dia ada pengalaman sendiri jadi menggunakan mereka ini sebagai rujukan saya rasa tidak menjadi kesalahan sebab hmm. anggap ini ini sebagai expert opinion ya hmm. sebagai pandangan daripada seorang pakar yang hmm. pernah terlibat dia tahu apa masalahnya dia tahu apa isunya hmm. cuma takkanlah kita nak ambil semua sudah tentulah dipilih mereka-mereka yang yang kita rasa kita boleh uh, manfaatkan daripada penglibatan mereka itu hmm. Hmm. baik baik oh, okey <coughs> uh, lagi satu kita nak tengok <coughs> Halim ya um, hmm. Kita, kita selalu bercakap tentang membawa orang-orang uh, uh, Islam yang terpesong ini ke jalan yang benar. Tapi kita nak tahu juga dari segi uh, masyarakat bukan Islam itu, bagaimanakah kita hendak membantu mereka untuk mengatasi masalah islamofobia itu sendiri? Di peringkat JMM adakah sebarang program untuk membantu masyarakat bukan Islam untuk memahami islamofobia ni? Visi dan misi JMM ini bukan hanya untuk orang Islam dan isu yang nak kita perjuangkan juga bukan hanya isu yang yang berkaitan dengan Islam walaupun adalah uh, kita dengar suara-suara sumbang di luar sana bila saya dilantik sebagai uh, CEO JMM kita ini proses untuk mengislamisasikan JMM uh, perjuangan kesedaranan ini ajaran semua agama tidak ada agama di atas dunia ini yang mempromosi keganasan. Tidak ada agama yang akan membenarkan keganasan. Masalah masalahnya sekarang yang kita hadapi adalah kan orang-orang yang mengaku dirinya beragama A ataupun beragama B yang melakukan keganasan lalu dikaitkan dengan keganasan yang dilakukan itu dengan agamanya. Ini satu kesalahan. Mm -hmm. Maka sebab itu kalau kita lihat kepada ucapan yang Mak Mohamad Perdana Menteri di UN mm -hmm. uh, di di pada <coughs> tahun 2010, isu kita sekarang ni dikatakan divide itu bukan bukan antara Kristian uh, ataupun Islam hmm. yang menjadi perbalahan ataupun menjadi uh, perkara yang menjadi masalah, ini bukan kerana Islam dan Kristian. Isu kita sekarang ini adalah uh, uh, perbalahan antara golongan yang ekstrem dan golongan yang sederhana. Jadi dalam perjuangan GMM uh, kita akan membicarakan tentang kesederhanaan uh, melalui pendekatan yang boleh kita tawarkan. Uh, katalah sebagai sebuah negara uh -huh. apa jalan penyelesaian yang terbaik uh, Malaysia ada pengalaman ya, kerana ke pengalaman ataupun amalan kesederhanaan yang kita amalkan kita berjaya menjadi mediator dalam isu selatan Filipina uh, yang melibatkan bangsa Moro dan kerajaan Filipina uh -huh. uh, kita memainkan peranan yang cukup uh, hebat di sana sehingga menjadi sebutan dunia kita berperanan Uh, untuk uh, merapatkan dan uh, isu perbincangan antara uh, isu di selatan Thailand ya yeah? uh, peranan besar kita di sana uh, usul-usul lain yang kita lakukan di peringkat antarabangsa ini semua berlaku kerana kerana uh, apresiasi masyarakat dunia terhadap Malaysia itu yang dilihat sebagai sebuah negara yang sederhana sebuah negara Islam yang moderate yang moden yang membangun yang Uh, menghargai kewujudan agama-agama lain uh, termaktub di dalam perlembagaan yang walaupun Islam itu uh, sebagai agama persekutuan, tapi agama lain bebas untuk diamalkan. Mm -hmm. Seperti mana yang saya sebut dalam uh, interview di beberapa buah media yang lain. Saya rasa tak ada dunia, dalam dunia ini yang bagi cuti taipusam. Mm -hmm. uh, saya rasa Malaysia antara negara yang paling banyak cuti cuti awam ini untuk meraihkan agama-agama lain. Mm -hmm. Itu bagi saya hebatnya uh, kesederhanaan dan hebatnya uh, negara kita ini, mm. alhamdulillah. Ustaz uh, di awal rancangan tadi ustaz ada juga menyebut uh, tentang uh, usaha merekrut orang kata apa uh, new base ni anak-anak muda ni kepada IS ni menggunakan media sosial tu utamanya. Jadi kita kita dah tahu di mana dia punya punca dia untuk nak rekrut budak-budak baru ni jadi, uh, pada pandangan Ustaz, bagaimana? Haruskah pihak yang uh, berkenaan uh, memantau dengan lebih kerap lagi uh, penggunaan media sosial di Facebook, Twitter dan pelbagai-pelbagai lagi? Pemantauan hmm. harus dibuat. Hmm. Tapi dalam dunia uh, uh, open sky sekarang ini, kawalan-kawalan hmm. uh, uh, harus juga datang daripada individu itu sendiri. Hmm. Uh, ini, ini satu isu lah. Hmm. Macam mana pula kita nak suruh orang uh, mengenai satu isu yang, yang mungkin sedang menjadi perdebatan pendedahan dan akses kepada maklumat yang sudah tidak terbatas sekarang ini ada positif dan sudah tentulah ada negatifnya. Mm -hmm. Isunya adalah bagaimana harus ianya dikawal? Haruskah mm -hmm. kerajaan yang menetangkan perundangan untuk dikawal? Mm -hmm. uh, itu itu juga menjadi isu yang perde, uh, menjadi perde, uh, perdebatan. Tapi uh, saya baca uh, kenyataan uh, yang Mat uh, tiba-tiba Perdana Menteri Perbawa ini yang menyebut tentang uh, boleh diambil eh kalau tak selesa saya tindakan hmm. terhadap mereka yang menghina agama melalui uh, melalui media sosial, media sosial walaupun individu-individu hmm. ataupun kumpulan itu berada di luar. Hmm. Kawalan begini harus dibuat. Hmm. Kerana uh, kita harus menghormati kebebasan tapi kebebasan itu mesti dalam kerangka uh, peraturan perundangan dalam konteks kita dalam kerangka uh, perlembagaan negara kita. Kita ada Islam sebagai agama persekutuan, hmm. kita ada undang-undang yang yang berkaitan. Kebebasan tu itu dihormati dalam kerangka tersebut. Mm -hmm. Okey, mengambil uh, kita keluar sikit daripada JMM saya mengambil kedudukan Ustaz ini sebagai bekas Timbalan Presiden PAS mempunyai latar belakang agama. Jadi agak membimbangkan Ustaz apabila di Malaysia ini ada ialah uh, Bukit Aman dah tangkap beberapa yang disyaki yeah. sebagai nak nak menyertai IS ni. Jadi apa sebenarnya yang mungkin boleh dimainkan lagi oleh pihak kerajaan selain daripada NGO-NGO? Mungkin uh, peranan jabatan-jabatan agama yang yang selama ini didikan, kurang ke macam mana? Uh, kita tidak boleh menyalahkan mana-mana pihak. Mm. Bagi saya, kalau kita uh, berterusan menyalahkan pihak A, pihak B, kerajaan, agensi agama, INCU, masjid tak mm. berperanan, ini itu imam tak berfungsi, disalahkan orang lain, mm. uh, dia tidak akan berkesudahan. Mm. Uh, saya lebih suka kalau dalam konteks ini, kita sebagai anggota masyarakat melihat apa yang boleh kita sumbangkan. Mm. Uh, Okey di peringkat uh, rumah apa kawalan kita terhadap anak-anak kita mm -hmm. uh, bagaimana kita mengawal mereka dengan dengan akses terhadap media sosial mm -hmm. adakah kita berikan akses kepada mereka ini? Mm -hmm. budak darjah 6 boleh bawa handphone pergi sekolah mm -hmm. saya suka dengan peraturan yang tidak membenarkan pelajar bawa sekolah bawa handphone, handphone ke sekolah itu mm -hmm. bagus uh, tak perlu pun mm -hmm. eh yeah. okey di peringkat rumah di peringkat uh, masyarakat bagaimana pembinaan masyarakat uh, uh, mempromosi atau menghidupkan budaya kejiranan contohnya mm -hmm. kan menggalakkan aktiviti yang yang, yang sihat ha, supaya tidak uh, mudah terdedah kepada unsur-unsur yang bersifat ke nasi. Itu peringkat masyarakat mm -hmm. ya peringkat negeri peringkat agensi dan sebagainya maka itu uh, sebelum kita meletakkan dia punya kesalahan itu kepada pihak yang berwajib mm -hmm. kenapa tidak kita sebagai ahli masyarakat bertanya apa yang kita boleh buat Hmm. Ha, sebab itu uh, sekarang ni saya uh, tiga minggu pertama ni saya banyak buat kerja PR lah. Saya pergi jumpa hmm. orang tu, saya jumpa orang ni, saya kita ajak bersama. Hmm. Apa yang GMM boleh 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 berperanan? Uh, macam mana cara kita boleh uh, memberikan sumbangan? Apa pandangan uh, pihak tuan kan? Hmm. Sama ada yang saya bercakap itu Uh, menteri, sampai ada yang saya bercakap itu dengan pemimpin masyarakat mm -hmm. uh, saya uh, tertarik macam-macam eh. orang datang ke pejabat tersebut mm. uh, bila dia tanya, okay, kami nak bagi sumbangan dalam bentuk ini, kami nak bagi sumbangan dalam idea lah, mm. kami nak boleh ke Ustaz datang untuk bagi ceramah uh, ke, bagi penjelasan ke mm. saya kata insyaAllah akan kita aturkan sedikit, mudah-mudahan sedikit yang kita sumbangkan ini boleh menjadi uh, pencetus kepada timbul semangat Uh, anti teroris anti ekstremis dan mengajak kepada kesederhanaan. kepada kesederhanaan. Hmm, hmm. Baiklah Nozi uh, soal jawab uh, berehat sekali lagi ya. Hmm, hmm. Teruskan uh, bersama kami. Anda masih bersama soal jawab dengan topik memerangi penjenamaan IS bersama Ustaz Nasharudin Mat Isa, Ketua Pegawai Eksekutif Gerakan Kesederhanaan Global GMM. Jadi Ustaz tadi sebelum kita berhenti lihat tu kita ada cakap uh, sedikit tentang usaha untuk mendekati orang awam. Jadi saya nak tahulah apabila ustaz berjumpa dengan orang kebanyakan, adakah ustaz bertanya apakah mereka tahu apa itu GMM dan apa itu wasatiyah atau kesederhanaan itu? Uh, sama ada orang yang saya temui dalam tempoh tiga minggu ini selepas memegang jawatan ataupun dalam siri-siri uh, ceramah dan kuliah yang saya sampaikan khasnya melalui Institut Wasatiyah Malaysia dua persoalan yang yang saya tengok banyak ditanya adalah pertamanya apa itu JMM? Orang tak tahu apa itu JMM. Yang lebih menarik lagi bagi saya adalah orang tak tahu orang dan orang juga ingin tahu apa itu wasatiyah, apa itu kesederhanaan. Jadi hmm. orang tak berapa kenal apa itu JMM, orang pun tak tahu apa itu yang dikatakan uh, wasatiyah ataupun kesederhanaan. Yang JMM tu tak apalah. InsyaAllah kita akan kita akan terus menerus mengadakan program mm -hmm. dengan bantuan media macam TV3 ni akan insyaAllah membantu kita untuk mempromosikan JMM. Tapi dalam konteks memahamkan masyarakat tentang apa itu wasatiyah ataupun kesederhanaan, satu perkara yang selalu saya tekankan adalah bila kita menyebut tentang kesederhanaan, maksudnya bukan lebih kurang. Hmm. Tak apalah lebih kurang. Bukan itu attitude yang kita mahu. Bila saya sebut tentang kesederhanaan, maksudnya bukan kompromi. Ya. Bila kita sebut tentang kesederhanaan, maksudnya bukan liberal. Kan? Kesederhanaan ini dia seimbang. Tapi berpaksi kepada prinsip. Ya, seorang muslim yang sederhana dia patuh kepada arahan dan petunjuk agamanya, dia fleksibel dalam mendekati uh, masyarakat ataupun mendekati isu. Orang Islam dengan orang bukan Islam contohnya. Kita diajar oleh Sayyidina Ali apabila me, dalam hubungan kita antara muslim dengan non muslim, diajar kita dengan satu kalimat yang mudah saja. Ajarannya adalah orang Islam itu adalah saudara kita seiman, orang bukan Islam itu adalah saudara kita seinsan. So, kita respect sebagai seorang muslim, mukmin, 뜻 kita tapi non-Muslim juga harus kita respect sebab dia ni insan, dia ni anak Adam. Kita hmm. juga anak Adam yang harus kita berikan penghormatan kepada dia. Uh, tadi keluar kenyataan saya tentang uh, ada dengar-dengar kononnya kita akan membatalkan uh, menerima uh, rombongan pelarian daripada Syria kerana dunia barat sudah tolak. Uh, di sana sudah tidak mahu lagi menerima pelarian-pelarian daripada Syria dan sebagainya. Hmm. Saya kata Malaysia tidak harus mengambil pendekatan itu. Sebab itu pendekatan mereka. Kita terbuka tapi sudah tentulah mereka yang nak datang tu harus kita kita saring terlebih dahulu pastikan yang datang ni bukan yang akan membawa masalah kepada kita. Jadi keterbukaan ini adalah keterbukaan yang saya rasa harus kita manipulasi dalam kita mempromosi kesederhanaan. Orang masih tak tahu Konsep wasatiyah itu pun orang masih tak tahu. Uh, sebutnya pun kadang-kadang salah. Kita, kan? kita ada institut wasatiyah. Ustaz. Ya, kita ada Aha. institut wasatiyah Malaysia yang uh, di bawah JPM. Hmm. Yang saya selama ini banyak terlibat uh, dalam program-program mereka untuk memberikan uh, penerangan dan ceramah dan sebagainya. Hmm. Kalau kita lihat kepada program yang telah mereka aturkan, mereka turun ya, ke, ke agensi kerajaan, ke hmm. universiti dan sebagainya. Tapi itu pun masih belum cukup sebab... Uh, hmm orang masih ingin tahu apa itu yang dikatakan al-wasatiyah apa itu yang dikatakan yang dikatakan wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasat yang disebut dalam al-Quran itu apa maksud wasat di situ adakah wasat di situ maksudnya macam tadi saya sebut mikwam adakah maksudnya ah ha, tak apalah Adakah maksudnya kita kompromi kerana Saya kita nak Ya. Yeah. <laughs> kalau kalau kita nak nak kononnya nak bersederhana kita pun kompromi dengan prinsip kita. Itu bukan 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 wasat namanya bukan sederhana namanya itu kita dah kompromi dengan dengan prinsip kita ataupun tadi uh, kalau dalam bidang akademik uh, kita harus jadi umat wasat umat yang sederhana. Mhm. <laughs> 50 saja markah kita ataupun dalam istilah universiti saja cukup 2.8 cukup 2.7 2.5 saya sebut kepada pelajar universiti sederhana tapi tak gad kita 4-flat. Itu dia dikatakan sederhana Allah. Allah. Ustaz, uh, ah bercakap soal kesederhanaan ni uh, kita melihat juga ada pendapat contoh ya pendapat yang mengatakan pelajar-pelajar uh, kita yang mungkin uh, melanjutkan pelajaran uh, di timur tengah negara-negara Arab di Asia Barat uh, yang mungkin orang kata lebih terdedah kepada perkembangan yang tidak sihat ini. Jadi ada ada pendapat yang mengatakan bahawa mungkin mereka ini ialah tidak semua segelintir mungkin yang balik ke tanah air dan uh, cuba mengembangkan fahaman-fahaman yang yang terpesong daripada ajaran Islam. Jadi pada pandangan ustaz sini yang dah berjumpa dengan mereka, dah bercakap berdialog di universiti di Asia Barat. Pandangan ustaz macam mana? Saya sendiri duduk di timur tengah 8 tahun. Mm -hmm. Waktu belajar dahulu, mm -hmm. saya duduk di Jordan ni eh, 8 tahun. Masa zaman itu mungkinlah tak ada isu IS dan sebagainya. Zaman itu isunya lain. Uh, saya terdedah dengan dengan aktiviti-aktiviti uh, politik di kampus, aktiviti politik di uh, yang melibatkan Jordan, Israel contohnya hmm. dan sebagainya. Uh, tapi bila kita terdedah tersebut, bila kita balik uh, dan kita lihat realiti yang yang ada dalam negara kita, alhamdulillah pengalaman di sana banyak mengajar kita untuk mengatur hmm. uh, langkah untuk untuk mendepani masyarakat. Betul. Hmm. kita ada ribuan pelajar di di timur tengah di mesir di jordan di di saudi di di fahamkan di kuwait di, di, dan sebagainya hmm. uh, apa pun uh, pemantauan dan yang paling penting adalah sesi berterusan pihak yang berwajib kerajaan eh lah, hmm. uh, mendekati pelajar ini harus dilakukan diplomat-diplomat lah. diplomat kita hmm. daripada pihak Kementerian Pendidikan Tinggi dan sebagainya saya kebetulan baru saja pulang daripada a uh, program di London. Mm -hmm. uh, salah satu program tersebut saya mengadakan perbincangan dengan tuan utama a uh, Jaya tinggi kita di London. Mm -hmm. uh, saya tawarkan kata kepada Datuk Azizi, mm -hmm. tuan utama kita, uh, boleh tak kalau JMM nak menawarkan diri untuk kita buat joint program bersama mm -hmm. dengan pihak a uh, Jaya tinggi untuk kita Berikan penerangan kepada kepada pelajar kita yang hmm. ribuan jumlahnya di di, di UK tersebut. Okay. Okay. Uh, cadangan itu dialu-alukan dan sya'alah uh, susulan uh, akan akan dibuat itu. Itu di, di London lah hmm. uh, sebab kita ada banyak ribuan pelajar kita di London. Hmm. Pelajar kita ni adalah merupakan aset yang cukup berharga bagi negara kita. Hmm. Ya kan uh, selain daripada keupayaan akademik mereka nanti mereka bila pulang dengan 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 pencapaian akademik mereka dengan kepakaran yang mereka perolehi mereka ini akan mempengaruhi masyarakat apa saja bidang mereka itu akan mempengaruhi masyarakat jadi kalau tidak dipupuk mereka ini dari peringkat awal dengan kefahaman yang yang betul terhadap peranan mereka sebagai ahli masyarakat nanti mungkin boleh menimbulkan uh, masalah mm -hmm. Bagaimana pula situasi dalam negara? Adakah ustaz pernah terdengar dengar mungkin ada insiden-insiden uh, yang yang apa di mana uh, usrah atau ceramah kuliah di, di surau dan masjid diresapi di, di, di uh, dengan elemen dakwah uh, is ini? Ini tak dapat dinafikan. Maknanya pendekatan-pendekatan ni berbagai. Eh, dalam kuliah agama pun boleh berlaku. Hmm. Kan dalam kuliah di masjid pun boleh berlaku. Uh, sebab itu uh, haruslah kita sebagai ahli masyarakat ni harus uh, berhati-hati dalam konteks uh, menerima ilmu ini hmm. kan uh, bukan saja uh, ayatnya agak general kalau kalau saya sebutkan di sini selalu kita dengar uh, firman Allah Subhanahu taala dalam yang menyebut badauz billahi minasyaitanir in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu bila datang kepada kamu orang fasik bawa berita kamu cek dulu tengok hmm. uh, ayat tu boleh kita ambil dalam konteks yang yang umum jadi hmm. Kita lah sebagai sebagai consumer ini kan harus mempunyai kebijaksanaan untuk menilai kan uh, sesuatu maklumat yang kita dapat itu sama ada maklumat itu melalui Facebook, melalui hmm. Twitter, uh, melalui social media ataupun melalui kuliah dan hmm. uh, di masjid di surau dan sebagainya. Sekarang ni macam-macam isu yang kita dengar, macam-macam pendekatan dilakukan. Jadi uh, rakyat harus punya kecerdikan di situ. Ada orang bertanya saya nak cerdik macam mana? Ustaz, kalau kami dah cerdik, kami tak perlu pergi belajar dah. Kami tak perlu dah pergi dengar tok guru, tok guru, ustaz-ustaz ataupun lebar lebah mengajar di surau dan masjid. proses mencari ilmu ni proses yang berterusan. Tak ada orang yang boleh klaim kata dia yang paling bijak. Kan kita ni setiap kali kita meneroka bidang ilmu itu setiap lah kita merasakan kejahilan diri kita. Tu yang paling pentingnya adalah sikap kita dalam menapis dan menerima maklumat yang sampai kepada kita. Harus ada persoalan ni betul ke ni? Kan? Uh, boleh ke ni dan dapatkan pandangan yang kedua, dapatkan pandangan yang ketiga. Uh, kalau layman yang orang awam biasa dalam pengajian dan sebagainya kan memang mudah terjerbak dengan kefah kefahaman yang uh, boleh membawa kepada kepada ekstrem hatta dalam dalam ibadah ada orang bawa kepada kepada fahaman yang ekstrem maka itu tak tak, tak timbul lah timbullah kisah ya, beberapa orang yang datang uh, berjumpa bertanyakan tentang ibadat Nabi kan sallallahu alaihi wasallam bila didengarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beribadat seorang berkata aku dah puasa sepanjang hari tak nak tak nak buka dah seorang lagi kata aku akan terus semayang siang malam tak nak berhenti uh, seorang lagi kata aku dah tak nak kahwin dengan perempuan sebab Rasulullah ni cara ibadat tak sama dengan kita maka kita kena sampai maksimum yang, yang boleh Ketiga-tiga ini bila didengarkan, didengari oleh Rasulullah SAW, Rasulullah sebutkan, aku berpuasa tapi aku berbuka. Aku menunaikan salat tapi aku berehat. Aku mengahwini perempuan. Hadisnya begitulah. Hmm. Lebih kurang kan, matan hadisnya tidak begitu tapi mafhum daripada hadisnya begitu. Jadi dalam ibadat pun kita dilarang untuk ekstrim. Hmm. Dilarang untuk kita ekstrem dalam ibadat kalau ibadat yang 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 ritual sifatnya berhubung terus dengan Allah Ta'ala pun kita dilarang untuk ekstrim apatah lagi dalam pendekatan-pendekatan lain dalam pendidikan, dalam politik, dalam ekonomi sudah tentulah mm -hmm. jauh lebih aula untuk tidak kita berekstrim dalam perbuatan itu mm -hmm. Ustaz berbalik kepada IS ni Ustaz ada pandangan juga yang mengatakan bahawa IS ni satu gerakan yang yang dawaan ya, kononnya ditaja oleh uh, pihak barat untuk memporak perandakan. jadi ialah JMM sendiri selain daripada keluar di peringkat global memberi kefahaman terhadap kesederhanaan itu, apa yang JMM boleh buat dalam ialah mencari kesahihan sebenarnya. Apa kaya ada membincangkan teori-teori luar teori. biasa yang keluar daripada salah satu agenda saya yang akan uh, saya, saya promosikan dan akan saya gerakkan uh, melalui amanah yang telah diamanahkan saya ini adalah yang berkaitan dengan islamofobia. Hmm. Dengan dunia barat akan kita bincangkan Islamofobia ini. Hmm. Keganasan bukan datang daripada Islam. Akan kita terangkan apa itu yang dikatakan ajaran Islam yang sebenar. Apa itu yang dikatakan jihad? Apa itu yang hmm. dikatakan syahid? Apa itu yang dikatakan kan bila, bila Rasulullah SAW menyebut mayuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din kan barang siapa Allah hendak orang itu kebaikan dia akan beri faham tentang agama. Akan kita dekatkan akan kita cuba fahamkan mereka itu dengan pendekatan tersebut. Teori-teori berbagai. Ada yang mengatakan IS ini adalah hasilan daripada konspirasi barat. Hmm. Maka teorinya ini. Uh, kepelbagaian teori yang ada di, uh, mengakibatkan kepada penubuhan IS ini, kita kumpul. Kan? Saya juga uh, lebih minat untuk tidak membuat sebarang tuduhan sebelum kita ada sebarang bukti. So kita kumpul, uh, datanya kita, kita cerakinkan. Hmm. Dan kalau sampai kepada satu peringkat kita yakin sudah dengan, dengan maklumat dan data yang kita perolehi kita boleh terus buat uh, konklusi terhadap uh, capaian kita tersebut. Apapun sekarang ini pendekatannya adalah uh, untuk kita mengadakan uh, dialog, yeah. bincang, terangkan apa yang ada pada kita, apa yang kita fahami. Kita nak dengar apa yang mereka tahu dan apa yang mereka fahami. Kan mungkin Uh, selepas berlaku dialog itu apa yang mereka fahami itu akan berubah dari segi persepsi mereka. Sekala semuanya sekarang ni berlaku kerana persepsi yang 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 dibina di atas kejahilan. Bagi saya persepsi yang dibina di atas kejahilan kerana mungkin ada konspirasi tapi tidak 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 dapat kita elakkan juga kerana kegagalan mereka itu memahami uh, Islam tadi dalam dalam daripada sumber yang sebenar. Nah, memahami Islam daripada sebenar, sebenar daripada sumber yang sebenar ini bukan masalah orang bukan Islam saja. Orang Islam sendiri pun ada isu ni. Mm hmm. Kita masih ramai di kalangan kita yang yang belum ataupun tidak memahami Islam ini daripada sumber yang sebenar. Mm hmm. Yang popular sekarang ni Ustaz Google kan? <laughs> yang Google. popular sekarang ini rujukannya uh, Facebook. Tekannya Facebook. boleh jumpa. Mm -hmm kan tapi kalau kita tengok kadang-kadang sesengah daripada takrifan ataupun setengah daripada apa yang dibentangkan dalam YouTube itu bercanggah sama sekali dengan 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 Islam yang kalau kita ambil daripada sumber yang sebenarnya. Mm hmm. Ustaz, kita kira pengaruh IS ni sebenarnya tak sukar untuk kita hapuskan jika uh, semua pihak boleh mengenepikan agenda masing-masing termasuklah Amerika Syarikat, Rusia, dan juga negara-negara Islam. Hmm. Tapi bagaimana pula pandangan ustaz? Adakah ini sesuatu yang boleh direalisasikan? Bila kita menyebut tentang kuasa besar, setiap satu kuasa besar ni dia ada agenda dia. Kan? Soalan yang ingin saya lontarkanlah, bagi kita umat Islam, apa agenda kita? Apa agenda kita sebagai umat Islam? Dalam menangani Islamofobia. Kalau kita sendiri mempamerkan perkara yang negatif tentang Islam, dah tentulah serangan terhadap Islam itu akan lebih kuat. Berlaku saja serangan di Paris, terus dibuat kenyataan, uh, ISIS buat kenyataan, dia sokong apa yang berlaku di Paris. Next day-nya, tekanan terhadap umat Islam di Paris bertambah. Mm -hmm. Tekanan terhadap umat Islam di Eropah bertambah. Kerana kenyataan yang dibuat oleh satu kumpulan yang kononnya menamakan diri mereka tentang Islam. Uh, menamakan diri mereka sebagai sebagai Islam dan sebagainya. So kita sendiri Mm -hmm. Saya dalam konteks sekarang ini lebih suka kalau kalau kita sendiri sebagai umat ni memperkukuh identiti kita sebagai muslim. Apa yang boleh kita tawarkan kepada mereka ini? Kalau kita nak berdialog dengan mereka, kuat mana hujah kita? Ah uh, kuat mana kita punya kita punya bahan untuk kita buktikan bahawa apa yang dibuat ini adalah bukan ajaran Islam sebab uh, dunia barat tu dunia yang yang dibina di atas fakta. Sama ada fakta itu betul ataupun salah, itu dah isu ya maknanya tapi fakta. dia kalau berhujah dengan kita fakta, mungkin fakta dia salah. Tapi kalau kita berdepan dengan mereka hanya dengan emosi, hanya dengan sentimen tanpa ada fakta, tanpa ada hujah yang kukuh, kita tidak akan dapat uh, mendepani isu ini. Sebab kalau kita juga mengambil pendekatan uh, Gandhi ada menyebutkan Uh, walaupun saya mungkin tak bersetuju dengan statement tersebut kita, kita ada hukum kisah dalam konteks itu tapi saya saya quote apa yang disebut oleh Gandhi and I uh, and I for and I will make the world go blind kalau kita keep on uh, berterusan mempromosi dia kata NI to NI maknanya balas-balik orang mm -hmm. bunuh kita pun bunuh balik mm. uh, Mengakibatkan dunia akan menjadi buta NI an and I itu dunia akan menjadi buta mm dari satu sudut betul kenyataan Gandhi tersebut. Mm -hmm. Ya kalau kita lawan keganasan dengan keganasan, api dengan api. Ha. tapi adakah ini bermakna uh, kita uh, tak boleh uh, mempertahankan diri kalau kita diserang? Itu lain. Adakah ini saya maksud saya sebenarnya uh, kata uh, peperangan itu satu benda yang uh, tak wujud langsung tak? Ya. Itu lain. Itu itu sudut lain kita bincang. Tapi kalau kita menentang keganasan itu dengan satu lagi keganasan kita tidak akan berada dalam dunia yang aman mm Hmm. Baik, yang untuk itu kita mengucapkan terima kasih kepada Ustaz Nasharul Ma'isa kerana sudi meluangkan masa bersama soal jawab. Semoga sentiasa dalam rahmat Allah untuk terima mencari kasih. kebenaran kasih banyak, dan menyebarkan kebaikan kepada masyarakat dunia ini, ya, Ustaz Allah, ya. Terima kasih. Okay. Baik, uh, perbincangan malam ini sudah pun sampai ke penghujungnya. Terima kasih sekali lagi kami ucapkan. Kepada tamu kita juga, Halim, jika ada ya. sebarang pandangan, boleh lontarkan kepada meja editorial kami di alamat soaljawab at tv3.com.my. Jadi ya. itu saya, Nuzi Pak Wancik. Dan saya, Halim Muhammad bagi pihak penerbitan mengucapkan salam hormat dan assalamualaikum.